Assalamualaikum semua. Kembali lagi bersama saya Rizal dan Mariam dan anak juga. Kami ni tak sah lah kalau nama je diorang kimchi tapi tak ada makanan Korea. So, sebab itulah hari ni kita bawa makanan Korea. Ramai orang tanya saya, please tolonglah ajaru ini resipi. So hari ni saya bawa semua. Yes. Tteokbokki. Macam mana famous? Tteokbokki ni adalah satu makanan street food atau makanan di tepi jalan di Korea. Korea dan paling makanan paling suka, popular di Korea nombor satu. Sebab apa? Ha. Kalau korang pergi dekat tempat pelancongan, every tourist place ada makanan tteokbokki. Yeah. Dan makanan ni digemari oleh budak-budak, pelajar sekolah, universiti, orang dewasa, pekerja, atuk, semua suka. Atuk, nenek. Papa-papa, ibu-ibu, anak-anak. Papa-papa, ibu-ibu, anak-anak, nenek-nenek, atuk-atuk, semua orang suka ini tteokbokki. Okey, baiklah. Okey, so hari ni Mariam nak masak tteokbokki apa? Tteokbokki. Tteokbokki je. Saya introduce bahan-bahan semua. Ini simple je, simple. Yeah, simple. Mudah je. First, rice cake. Rice cake. Tepung beras. Ni rice cake semua. Rice cake. Rice cake ni. So, dia macam pulut. Oh, pulut. Macam pulut. Ya, macam pulut. Tapi lagi kenyal. Lagi chewy kalau kita macam kunyah-kunyah tu. Ya. Ini fish cake. Chili powder. Serbuk. Sugar sikit. Ini corn syrup. Macam melekit-lekit. Sebab tu kena ada. So, macam corn ni syrup. Corn syrup. Sayuru sikit. Cabbage. Onion. Green onion. Ada lagi ni. Ini paling best. Paling penting. So kita kena ada yang ni tau. Ini bahan utama dia. Main ingredient dia. Gochujang. So gochujang ni adalah paste chili. Ni sebenarnya daripada capsaicin. Capsaicin ni adalah diperbuat daripada bean. From chili. From chili lah. Okay. Capsaicin ni dia buat. So capsaicin ni ada banyak kebaikan-kebaikan dia. Contohnya untuk diet. Satu lagi dia sebab the capsaicin kotas. Dia pedas, dia pedas. Kotas so the fat burning. Burning. So dia membantu satu lagi membantu pencernaan dan juga dia anti-aging tau. Dia macam untuk nampak muda. Kenalah selalu makan semua kau nak ingat. Oh, macam mana Mariam kuli? Terbaik macam tu. Sudah. Semua lah ini. And then, paling penting, anti-cancer. Membantu untuk merawat, mencegah cancer. Itulah dia. Kebaikan-kebaikan dalam paste chili Korea ataupun gochujang ni. Sekarang semua Mariam terangkan resipi dulu. Kita potong-potong ini udang ke, dan sayur ke, dan rubus, dan campur ini rice cake, dan chili powder, dan ini corn syrup, sugar, air sedikit, dan ini gochujang, dan rubus, dan makanja, sedang, semua. Just follow me. Semua akan makan memang paling best tteokbokki hari ini. Okay, kita masak cepat, sekarang cepat. Okay, first, saya akan potong-potong ini, cabbage dulu. Let's cut macam ni. Onion, half onion. No need to thin, just 마찬가지죠. Spring onion, 포동포동, 버싸. 장안 포동 그치. 두둑, 신이 둘루. And then, 이따 포동 이니 오뎅. 포동 half 둘루, half. 한, 마찬가지 포동, 송화. 하비스 포동. 사야 춥지 이니 rice cake 둘루. 가짜니. So, 키타, 스카라, 루부스, 바한바한. 오케이? 아, 가만아, 아바! 아바! 코나빠 다 돌라! 와. 네? 네? 아! 하리하! 그랬구나! 하리, 마참니. 와우. 잠깐만. 우리 와이프는 또, 아씨! 이거 요리 아빠예요. 다음에 저, 누구예요? 자기야. 미안이다. 자기야.
다음에 전화요. 보람부스. 할게요. 보람부스. 네, 네, 네. 사랑해요. 자, 수아, 기타. 사랑해요. 네, 네, 네. 아프도. 다 루부스 아이를 맞췄니? 소 아 타유루 수무아. masukkan top. Oh, masukkan top. Top ni lah tepung beras yang telah diadunkan tu. Seterusnya bagi abang buat. Abang tahu macam mana nak masak. Okey, macam ni cara buat tteokbokki punya. Tteokbokki paling important is apa? Masuk apa? Kena masuk apa sekarang? Apa? Masukkan apa? You kena tahu. Resepi utama dalam tteokbokki ni adalah sos gochujang. Tapi bukan ini yang Rizal nak gunakan hari ni. Yang ini. Ini ni khas untuk tteokbokki. Oh, okay. Untuk tteokbokki? Ya, yeah, especially untuk tteokbokki saja. So, tak payah dah nak guna yang ni. Okay, kita dah ada khas. Senang tu. Kita masukkan macam ni. Oh, macam ni. Lagi pedas. Nak lagi pedas? Oh, berani dia. Ambil kau. Nak lagi? Lagi pedas. Oh. Okay, cukup. Sayang, hot sauce sayang. Huh? Hmm. Bukan sweet sauce. Ya, saya anak saya nak potong suka. Kalau jadi apa-apa kat perut saya, abang tak tanggungjawab. Sekarang hot sauce and then lagi potong chili powder sikit. Tteokbokki kena manis kan? Suka gula sikit. Corn syrup. Oh, tak. Tak nampak stop. Ha, inilah dia Chef Reza dan Chef Maria. Ha, hari ini semua kita nak masak apa tu? Nak masak apa tu? Tapi hai liur. Oh, tak nak dengar. Tak nak dengar. Ha, betul tu. Oh. Reza pun boleh masak tteokbokki kalau macam ni kat rumah. Senang je kan? Senang je semua. Ha, kan? Beli tteokbokki sos. Just 10 minutes je. Beli top. Lepas tu sayur. Potong-potong. Masukkan. Bancur yeah, semua. You just cakap pope. Tapi, tak habis. So, kita kena cubakan. Semua kalau semua ada goreng-goreng. Macam sotong goreng ke udang goreng pun boleh. Or tuluru, rubusu tuluru. Tuluru. Or banyak-banyak goreng-goreng. So, kalau ada boleh campur. Sedap semua. Kalau ada cheese pun boleh, cheese. Betul. Ramen pun boleh, ramen. Dan orang semua, betapa seleranya kita dengan tteokbokki dengan berasapnya itu. Apa? Oi, beli tak kue? Buat? Kue. Kue? Sup. Sayang, ini kuah. Kuah, kuah. Ataupun sos. Kue bukan ne? Kue. Kue ni? Kue ni kari pap. Ah, ya. Kuah, kuah. Kuah. Okey. Sekarang kita jom makan. Jom kita makan, okey? Makan dulu ah. Lapar. Jom kita makan. Bismillah. Aish. Ah! Ah, 주세요. Kamsahamnida. Bismillah. Sabar sayang, sabar. Tunggu abang. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azaban. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. 잘 먹겠습니다. 아까는 오뎅 많이 먹는다고. 와, 사장님, 맛있네? 진짜 맛있네? 오! 대박! 진짜 맛있어. 오, 진짜 맛있다. 오늘 떡볶이 왜 이렇게 맛있게 됐지? 배고파, 나 봐. 나 알아. 매워. 수도. 사유로 푼 수다. 이니 순항드 타수사냐 막한 떡볶이 막한 코리아푸 수무아 오케이 수무아 추발라 막한 마리암 레시피 맞췄니 saya akan kembali dengan Mariam dengan resepi masakan Korea yang lain. 아, 안 하다 와 봐. Stay tuned. See you.